Antri, antri. Simbeng ketat. Like two times, right?
Cari bola. Azim, belakang sikit. Gian tu? Rambut kau sentiasa TikTok lah. Gian eh? Gian tu? Rasa macam dah lama tak main. Sebab BDFC tak ada. Gian tu? Gian tu? Gian tu? Gian tu? Thank you.
Tim. Yeah.
Video ke apa? Video ke apa? Tak ada otak.